Tanggal 11 November 1966, tatkala Fajar Siddiq menyingsing kedengaran tangisan bayi perempuan yang baru dilahirkan di Kampung Tepus, Gunung Bacok, Kelantan. Bayi comel ini merupakan cahaya mata kedua daripada empat orang adik-beradik bagi pasangan Encik Ismail bin Hussein dan Puan Fatimah binti Judah. Bayi itu diberi nama Rosnani. Menetap bersama ibu ayah tercinta sehingga berumur 9 tahun dan selepas itu tinggal bersama datuk nenek yang mencurahkan kasih sayang yang tidak berbelah bagi. Datuk nenek menggalas tanggungjawab menjaga cucunda tersayang bagai menatang minyak yang penuh. Ibu dan ayah terpaksa berpisah dengan anak tercinta lantaran mementingkan pendidikan anak-anak kerana tempat kerja mereka di Keratong masih belum mempunyai sekolah untuk dibawa tinggal bersama. Masa berlalu, hari berganti hari, tahun berganti tahun, beliau memasuki alam persekolahan tahun 1 hingga tahun 6 di Sekolah Kebangsaan PAUH 5, Kelantan. Seterusnya menyambung pelajaran ke tingkatan 1 hingga tingkatan 5 di Sekolah Menengah Seri Gunung, Kelantan. Malang tidak berbau, ketika berumur 14 tahun, Cikgu Rosnani menghidap ketumbuhan pada sebelah mata. Gundahnya hati ayah bonda, rawatan moden, rawatan tradisional dicuba, tanpa rasa putus asa dan kepada Yang Maha Esa dipanjatkan doa. Akhirnya, mata anda-anda tercinta sembuh. Namun penglihatannya tidak seperti biasa. Syukur Cikgu Rosnani dapat meneruskan pelajarannya. Beliau amat bernasib baik kerana dapat meneruskan pelajaran ke tingkatan 6 di Sekolah Menengah Kebangsaan Bacok. Setelah tamat tingkatan 6, Cikgu Rosnani berpeluang mengikuti kursus menaip dan terengkas di Felda Keratong, Pahang. Dengan kemahiran yang dimiliki, beliau dapat menjawat jawatan sebagai jurutaip di syarikat Hang Seng Pascal Traders, Jalan Air Jernih, Kuala Terengganu. Seterusnya menjadi jurutaip di Jabatan Pendaftaran Negara Jinjang Selatan, Kuala Lumpur pada tahun 1992. Nasib menyebelahi Cikgu Rosnani, beliau akhirnya diterima masuk ke Maktab Perguruan Batu Rakit bagi sesi 1994 hingga 1996. Syukurnya tidak terhingga kerana dapat memenuhi impian ayah bonda untuk berjawatan sebagai seorang pendidik. Setelah tamat mengikuti kursus perguruan, beliau ditempatkan di Sekolah Jenis Kebangsaan Cina Chunghua Jertih bermula dari 1 Januari 1997. Selama 10 tahun menabur bakti di situ, akhirnya beliau berpindah ke Sekolah Kebangsaan Tanah Merah pada Februari 2007. Selama 4 tahun berkhidmat di Sekolah Kebangsaan Tanah Merah, beliau akhirnya ditempatkan pula di Sekolah Kebangsaan Pusat Jertih pada bulan Februari 2011 sehingga 2 Jun 2022. Menyingkap perjalanan hidup, Cikgu Rosnani dikurniakan 5 orang cahaya mata, 3 lelaki dan 2 perempuan hasil perkahwinannya bersama arwah suami pada tahun 1994. Namun, langit tidak selalu cerah, disangkakan panas hingga ke petang. Rupanya hujan di tengah hari. Disangkakan ombak menerpa pantai, rupanya badai melanda diri. Usia ikatan perkahwinan Cikgu Rosnani tidak kekal lama dan akhirnya terlerai pada bulan Jun 2009. Dengan kudrat yang ada, dengan ketabahan, kekuatan dan kesabaran yang dianugerahi oleh Allah Subhanahu Wa Taala, beliau bangkit mengumpul segala daya menjaga dan membesar cahaya mata tercinta seorang diri. Beliau pasrah dan redha dengan kodak dan kodar Allah ke atas dirinya. Sebagai seorang ibu tunggal, bukannya mudah menjaga 5 orang anak
iaitu Muhammad Syahmi, Siti Sarah, Izzah Atirah, Abdul Azizi dan Solahuddin. Tentunya pelbagai onak duri ditempuhi, berat mata memandang, berat lagi bahu yang memikul. Namun dengan hati yang cekal dan tabah, digagahi juga demi permata hati yang disayangi. Kini tiga daripada lima orang anaknya telah pun bekerja dan yang bongsu, Solahuddin masih bersekolah di Sekolah Menengah Kebangsaan Agama Wataniah Alukladi di tingkatan 5. Menceriakan lagi kehidupan beliau kini dengan kehadiran seorang cucunda perempuan. Kehidupannya kini lebih tenang, tenteram dan membahagiakan di samping anak-anak dan cucunda tersayang. Guru ibarat benih, dicampak ke laut menjadi pulau, dicampak ke darat menjadi rimba. Pepatah ini amat tepat dengan Cikgu Rusnani yang sangat komited dalam melaksanakan segala tanggungjawabnya. Antaranya melahirkan tokoh nilam bahasa Melayu peringkat negeri Terengganu pada tahun 2016, mencapai naib Johan ketika membawa peserta ke Pesta Pantun peringkat negeri, dan pelbagai kejayaan serta kenangan manis yang dicipta menaikkan nama sekolah di tempat beliau berkhidmat. Komitmen yang tinggi dalam melunasi tanggungjawab akhirnya terbalas dengan anugerah kecemerlangan yang diperolehi oleh beliau sebanyak dua kali, iaitu pada tahun 2006 ketika berkhidmat di Sekolah Jenis Kebangsaan Chung Hua dan pada tahun lepas iaitu 2021. Perjalanan merentasi dunia pendidikan menuntun jiwa yang cekal dan kental dalam menempuh pelbagai liku. Cikgu Rosnani mengabdikan diri dalam profesion keguruan, meniti perubahan demi perubahan dengan kesihatan yang kurang mengizinkan akhir-akhir ini. Maka setelah berkhidmat selama 25 tahun 5 bulan, beliau mengambil keputusan untuk bersara pilihan pada usia 55 tahun 6 bulan. Selamat melangkah ke gerbang persaraan, wahai sahabat. Kami doakan semoga Cikgu Rusnani bertambah sihat dan mengecapi hidup yang lebih menceriakan serta mendamaikan. Akhir kata, hati terpaut si gadis Jawa, orangnya alim, ayu jelita, rindu bertaut sepenuh jiwa, mesra terjalin, ukhuwah tercipta. Berkolek sampan ke hujung tanjung sambil menganyam bakul rotan. Budi dikenang, bakti disanjung, kekal terpahat dalam ingatan. Sekian, wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.